Melayu itu kaya falsafahnya. Melayu itu orang yang bijaksana. Akal budi bersulamkan daya. Jawa itu Melayu. Bugis itu Melayu. Banjar juga disebut Melayu. Minangkabau memang Melayu. Keturunan Aceh adalah Melayu. Alhamdulillah. Jakun dan Sakai asli Melayu. Betul-betul. Betul ya? Betul. Arab dan Pakistani semua Melayu. Mama dan Mulberry serap ke Melayu. Malah mualaf bertakrif Melayu.